Kerajaan memerlukan RM45 bilion lagi bagi mengukuhkan sistem kesihatan awam, menambah baik bantuan tunai kepada rakyat dan menyokong kelangsungan perniagaan khususnya PKS. Ke arah itu, had siling kumpulan wang COVID-19 akan dinaikkan daripada RM65 bilion kepada RM110 bilion. Had statutory hutang kerajaan persekutuan juga akan dinaikkan daripada 60% kepada 65% KDNK. Menurut Menteri Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz, Jemaah Menteri pada 10 September lalu meluluskan cadangan untuk membentangkan pindaan Akta Langkah-Langkah Sementara bagi pembiayaan kerajaan penyakit coronavirus 2019. Pindaan rang undang-undang terbabit akan dibentangkan di Parlimen untuk kelulusan Dewan Rakyat bulan depan. Seterusnya, melalui bajet 2022, MOF akan berusaha mempercepatkan pemulihan ekonomi melalui penggubalan dasar yang mesra perniagaan dan pelaburan serta meningkatkan lagi daya tahan negara.